Sama seperti Jepun dan China, lebuh raya Malaysia diiktiraf sebagai di antara sistem lebuh raya terbaik di Asia. Malah beberapa lebuh raya di negara ini tersenarai sebagai sebahagian daripada laluan rangkaian lebuh raya Asia. Namun apabila berlakunya kes-kes kemalangan maut terutama di LPT2 yang akhir-akhir ini menjadi tumpuan masyarakat, ada yang tertanya-tanya sejauh manakah tahap keselamatan lebuh raya negara ini. Wartawan Dilaila Kadir menyediakan laporan berikut. Saban hari, pastinya kes kemalangan termasuk kemalangan maut dilaporkan berlaku di lebuh raya di Malaysia. Dengan kes-kes yang semakin kerap dilaporkan kebelakangan ini, termasuk di LPT2, menyebabkan ada pihak yang tampil menyalahkan keadaan lebuh raya itu sendiri sebagai punca. Bagaimanapun, satu tinjauan oleh Malaysians Unite for Road Safety baru-baru ini menunjukkan ia sebaliknya. Selain keadaan jalan raya, faktor manusia juga menjadi penyumbang kepada nahas jalan raya. Dalam tinjauan itu, 61.6% daripada responden percaya faktor manusia paling banyak menyumbang kepada kemalangan, sementara 15.6% daripada responden menyalahkan keadaan jalan raya. Laporan yang dikeluarkan oleh Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM dan Polis Diraja Malaysia pula mendapati 70% kemalangan berlaku atas kecuaian pengguna, 14% aspek persekitaran, 9% permasalahan kenderaan dan lain-lain kes. Fakta itu turut disokong pengerusi Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya, Myros Tan Sri Lee Lam Tai. Bagi beliau, sehebat mana pun sesuatu lebuh raya, jika tidak diiringi sikap baik pengguna semasa menggunakannya, ia akan menjadi sia-sia. Ramailah pengguna di kenderaan, pengguna jalan raya yang sewaktu itu memandu masih menggunakan telefon bimbit. Dan apabila ini berlaku, itu tentulah pemandu tidak dapat memberi ini tumpuan penuh itu kepada itu jalan. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR Abdul Ghaffar Yusof, lebuh raya di Malaysia diiktiraf antara yang terbaik di Asia atas beberapa faktor. Kebanyakan kemalangan katanya disebabkan tiga faktor, iaitu kenderaan, manusia dan jalan. Dia bawa laju, lepas tu mengantuk, tak cukup rehat, lalai. Macam jalan rosak, jalan berlopak ada bergalur, lepas tu kalau pernah masa hujan tu yang menakung kena air. Menyedari hakikat itu, JKJR katanya telah mengambil banyak langkah bagi memberi kesedaran kepada pengguna. Sebenarnya untuk kita di JKJR ni, selain kita buat kempen ni, kita juga telah memperkenalkan mulai tahun 2007, telah memperkenalkan satu kita panggil kurikulum dalam bahasa Melayu, diajar di sekolah rendah daripada darjah 1 tu bermula pada tahun 2007 dan kita dah teruskan. Bagaimanapun, kejayaan Plan Keselamatan Jalan Raya yang dikeluarkan oleh JKJR 2014-2020 katanya terletak di tangan orang ramai, khususnya pengguna-pengguna jalan raya. Isu keselamatan jalan raya adalah menjadi tanggungjawab kesemua belah pihak. Sikap berhati-hati dan saling ingat mengingati haruslah dijadikan amalan seharian. Betapa baik sistem lebuh raya di sesebuah negara pun tidak akan boleh bertahan tanpa sikap prihatin pengguna jalan raya. Dilaila Kadir untuk Berita TV RTM.